Okay, yang ni saya pakai Sport Mode. Sport Mode S1 sebab better daripada D. Legging sikit dekat apa? Dia legging sikit dekat low end apabila kita pakai D. So kita ride enjoy Coastal Road. So bila jumpa jalan macam ni, kita kena tukarlah mood. Kita nak pakai gravel ke kita nak pakai apa ni? Gravel. So kita pakai gravel. Nampak tak? Alah. Dapatlah juga taste sikit-sikit. Apa rasa dia? Tapi ini orang buat jalan lah. Jadilah dapat gravel sikit. Ini namanya gravel jalan. Okey, jom. So kita tukar balik. Kita pakai urban balik See how much we've grown. Let's make the best of today. Despite the unknown. Please come with me. You can open your door. Hey you, I think you should know. Hey.
tadi bendera tu kira kebenaran lah tu. Okey. Dia punya besar ni, jalan kat sini. Sini dah selalu bahaya, nampak? Makan jalan semua, nampak? Ini semualah bahaya ni. Jadi sebelum membahayakan kita, kita kena lari daripada dia. Ini semua punca-punca. Semua corner patah balik ni. Ini dipanggil corner return. Nampak gayanya meter ni jam sikit. Mungkin dia terkejut kot. So button kita tekan semua dah tak function. Kita kena berhenti sekejap untuk dia reach semula. Okay. Tapi yang bagus dia, wah, banyak. Yang bagusnya
Sebab walaupun di sini sangkut, tapi kat bawah ni mesti lagi function. So, jangan risau. So, ada alternatif dekat gear untuk gearing untuk tengok. Saya tukar manual. Okey, ini 3. Saya tukar manual. Di sini, okey. Ni sport. Sport 1. Ni manual. Okey, no problem. Jadi kita berhenti kan, dia reset sini. Kita minum dulu. Apa kita berhenti makan juga dekat sini, simpang pelangai ya. Okey, kita berhenti isi perut loh, nanti kita sambung lagi.